Biarpun sibuk dalam dunia lakonan dan penerbitan, Aida Aris masih tidak senang duduk, malah sempat memberi perhatian kepada perniagaan makanan yang diceburinya. Dan kini dia turut berkolaborasi dengan seorang pengarah terkenal untuk menghasilkan barangan aksesori wanita. Nampaknya seorang demi seorang selebriti tempatan berjinak-jinak dengan dunia perniagaan. Sejak bila Aida Aris minat berniaga agaknya ni? So Aida Aris, bila you dah sibuk berniaga makanan dengan brand Paku ni, bagaimana dengan kejayaan seni you sekarang ni? Kejayaan seni I macam biasa. Itu my passion. I takkan hilang. And besides that, I also produce. I berlakon, I masih berlakon. Dan okay. I produce drama. So I have my own company, Cinta Kasih Productions, Sdn Bhd. Produce dah banyak drama. Alhamdulillah, since 2008, two of my drama pun dah masuk Anugerah Screen. Tercalon top 5. Gincu Ayah, 2012. Wala Siapa Pun Aku, 2014. 2017 upcoming, tajuk dia Psychopath. It's a telemovie for RTM. And Angka Cinta. It's a telemovie juga untuk RTM. Berlakon ialah your passion. Then berniaga pula bagi you sekadar hobi ataupun bagaimana? I sebenarnya suka berniaga. Masa saya kecil-kecil dulu, saya tak dalam berniaga apa pun. My mother kadang, saya macam, saya tak tahu kenapa saya suka sangat. Saya ingat masa saya kecil, masa tu saya sekolah rendah. Abang Burger, hujung mak saya. That was like 1980 something. Saya selalu pergi sana, saya abang nak tolong. Suka tengok orang buat. My mom bising, pergi mana malam-malam ni? Tak, tengok Abang Burger tu buat burger. And then bila belajar 6, saya cakap, mak, jual lah kuih. Naik basikal, I don't mind. Naik basikal, tak dalam bakul, I go around, cakap, cik, kakak nak kuih. That's what I did. Tapi tak adalah dapat apa pun sangat pun kan. I just I don't know why I like business daripada kecil lagi. Terganggu tak you punya career sini apabila sibuk dengan berniaga ni? I have to pandai to divide my time. I really have to pandai. Memang kita berlakon, commitment kita more than 24 hours lah. It's like tak ada masa untuk buat benda lain. But I have to divide my time. Everybody kerja bank, director, pelakon, we all work.